dua misi ke Jepun yang diadakan sejak Jun 2023, Malaysia berjaya jana potensi pelaburan dan ekspor bernilai RM29.6 bilion dan RM28 bilion. Menurut Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri MITI Yang Berhormat Tengku Zafrul Aziz berkata, misi ini juga menjana potensi pelaburan langsung asing FDI bernilai RM68 bilion dan ekspor bernilai RM700 juta. Kebanyakan pelaburan baharu ini adalah daripada sektor yang disasarkan, termasuk tenaga boleh baharu, elektrikal dan elektronik, bahan kimia dan ekonomi digital, seiring dengan misi Plan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030. Secara tidak langsung, ini dapat memastikan lebih banyak peluang bagi perusahaan kecil dan sederhana serta pekerjaan dengan gaji lebih tinggi bagi rakyat Malaysia.